Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sekarang berada di Masjid Memoriah Sungai Besar untuk memberi penghormatan terakhir kepada sahabat saya Allah yang lalu yang telah kembali ke rahmatullah semalam. Allahyarham, saya dimaklumkan meninggal dunia di Hospital Tor Intan. Malam tu Cikgu Bahar, dia pagi tu dia pergi Ziarah dekat Intan. sembang cantik apa. Oh, boleh sembang. Lepas tu sampai Sabak dia melihati pula besarnya Cikgu Aziz Samsuri yang meninggal tu. Rupanya dua-dua meninggal. Allah Anak berapa orang? Tiga je. Tiga ya, lelaki semua. Satu perempuan. Satu perempuan, dua lelaki. Semua dah lepas lah, dah kahwin, dah cucu ada. Salah badan besar tu lah kahwin dia. Itu yang muda. Oh yang kahwin tu bukan yang kenal ni. Kibah saya sana. Alhamdulillah baik. Terlaksana ke atas kita, insyaAllah sama-sama kita laksanakan solat jenazah tersebut. Jenazah laki-laki. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Al-Fatihah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Baik 5,5. Dia banyak sebab di sini dia penuh. Di sebelah Masjid Memoriah tu. Berlantar Tor Intan, anaknya beritahu boleh melawat tapi tengok tak boleh masuk dalam biliknya. Oh ni tanah kuburan. Kuburan Barik 5,5. Alhamdulillah dah sampai. Boleh masuk sini ke ya? Boleh. Oh ni tanah baru ni bang. Nampak masih banyak kosong. Wakaf. Oh, baik-baik.
tahan dulu kami nak lepas. Yang ini kena kuat, yang depan kena kuat. Okey, turun slow. Lepas dulu. Lepas sini lepas. Beri. Tangkap je dia. Apa tak betul bagi tahu. Bahaya orang. Wahai kaum muslimin dan muslimat, ketahuilah bahawa Allah Subhanahu wa taala yang benar-benar berkuasa. Allah Taala yang menghidupkan dan mematikan sekalian manusia dan makhluk yang bernyawa. Dia yang maha mengatur, dia yang maha menyusun, bahkan dia yang terus mengatur akan peri kehidupan manusia sama ada di dunia ini maupun di akhirat kelak. Semuanya ini adalah ujian dan cubaan semata-mata untuk mengenal pasti siapakah di antara kita, hai manusia, yang berbuat amal kebajikan, yang berbuat amal soleh, dan yang berbuat segala macam amalan. Semuanya itu akan diperiksa, akan dinilai satu persatunya, sama ada yang kelihatan ataupun yang tersembunyi. Ya Zaidun binti Adadiyah, ya Zaidun binti Adadiyah, jasad kamu telah selamat kami kebumikan, jasad kamu telah selamat disemadikan. Yang tinggal dan yang kelihatan hanyalah tanah-tanah yang ditumpuk. Dan hari ini, di sini, nyatalah apa yang telah Allah Ta'ala janjikan kepada hamba-hambanya, yaitu kepada kita semua. Ternyatalah juga sesungguhnya masa begitu pantas berlalu. Zaidun binti Adadiyah, ketahuilah bahawa jasad kamu ini dijadikan daripada tanah. Ketahuilah juga jasad kamu ini dijadikan dalam keadaan yang lemah. Kemudian kamu dan jasad kamu ini dijadikan sebagai manusia di muka bumi ini. Dan akhirnya jasad kamu dimatikan. Kemudian jasad kamu dimasukkan ke dalam liang lahat, ke dalam tanah perkuburan ini. Di dalam perkuburan jasad kamu perlahan-lahan jadi busuk dan reput. Dalam waktu yang sama jasad kamu akan dimamah, akan diratah oleh cacing yang serta ulat yang berkeliaran. Sehinggalah jasad kamu hancur luluh dan berkecai daging dan tulang belulang kamu. Akhirnya dengan kuasa Allah Ta'ala, kamu bersama-sama jasad kamu dihidupkan semula, dibangkitkan kembali untuk hadir, untuk berhimpun semula di padang mahsyar. Ya Zaidun binti Adadiyah, sesungguhnya Allah Ta'ala menjadikan kamu dan kita semua di atas satu perjanjian. Kita diamanahkan untuk menunaikan sejumlah kebajikan. Kebajikan antara kita dengan Allah Ta'ala, dan kebajikan antara kita sesama manusia, serta seluruh makhluk di muka bumi ini. Maka berbahagialah siapa yang berjaya menunaikan amanah tersebut dengan mendapat nikmat kesejahteraan hidup di dalam syurga. Sebaliknya menderita sengsaralah sesiapa yang gagal menunaikan amanah tersebut dengan azab yang pedih di dalam api neraka. Ya Zaidun binti Adadiyah, sesungguhnya diingatkan juga bahawa kehidupan di dunia ini adalah gurau senda dan palsu belaka. Hanya untuk sementara waktu saja. Tidaklah kehidupan di dunia ini kecuali kesenangan yang menipu. Kehidupan di dunia ini sebenarnya untuk kita bercocok tanam saja. Yang kelak hasil tanaman tersebut akan dituai, akan dinikmati nanti dalam kehidupan di akhirat. Ya Zaidun binti Adadiyah, aku bersumpah dengan nama Allah yang mempunyai kekuasaan dan keagungan. Aku juga bersumpah dengan nama Rasul-Rasul yang mulia, bersumpah dengan nama Islam, agama yang hak, bahawa inilah sebenarnya perjanjian kita dengan Allah Ta'ala. Dan sangat benarlah apa yang dikhabarkan dan apa yang disampaikan oleh Rasul-Rasul pilihan. Maka oleh yang demikian, mari sama-sama kita berdoa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala melimpahkan rahmat kepada kamu
dan berlaku ihsan dan belas kasihan Engkau ya Allah kepada kamu ya Zaidun binti Adadiyah. Sesungguhnya kamu yang sudah berada di dalam perkuburan ini, di dalam kubur ini, dalam rosan yang gelap gulita, kamu yang berada di dalam ruang yang sempit, dengan segala nikmat keseronokan dunia terhilang daripada kamu, maka tiada upaya dan daya kami atas kejadian ini. Dan kudratmu ya Allah, melainkan kudratmu ya Allah. Kami mohon kepadamu, limpahkanlah, kurniakanlah kepadanya belas kasihanmu ya Allah. Mudah-mudahan dengan baktimu ya Zaidun binti Adadiyah yang ikhlas dan mengakui perjanjian ketika di dunia dengan ucapan kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, bahwa kamu telah mengakui tiada Tuhan yang disembah dan sebenar-benar penyembahan melainkan Allah Ta'ala, dan Muhammad itu pesuruh Allah. Ya ingatlah juga ya Zaidun binti Adadiyah, apabila kamu didatangi dua malaikat yang bernama Munkar dan Nakir, maka itulah wakil Allah Ta'ala. Ketika mereka menemui kamu, janganlah kamu merasa gemetar, janganlah kamu merasa takut, jangan kamu merasa duka cita, dan janganlah pula kamu merasa susah hati. Bahawa mereka itu keduanya sama juga seperti kita, hamba Allah. Bila mereka menyuruh kamu duduk, segera mereka menyoal kepada kamu, siapakah Tuhan kamu? Siapakah nama Nabi kamu? Apakah agama kamu? Apakah nama kiblat kamu? Siapakah saudara mara kamu? Apakah pegangan kamu? Iktikad kamu? Dan apakah kalimah yang kau bawa bersama-sama kamu? Katakan kepada mereka, Allah Tuhanku yang sebenarnya. Bila ditanya lagi, katakanlah Allah Tuhanku yang sebenarnya. Pada kali ketiga ia menyoal, dan kamu jawab dengan lidah yang fasih, InsyaAllah. Allah Tuhanku, Muhammad Rasulullah Nabi aku, Al-Quranul Karim pedoman dan petunjuk aku, Baitullah tempat aku menghadap. Orang Islam adalah saudara mara aku. Sayyidina Ibrahim bapa pada agama aku. Man hidup dan mati aku di atas ucapan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya Zaidun binti Adadiyah, bahwasanya inilah ketetapan akan diri kamu, maka tetapkanlah dirimu sebagai ketetapan dari Allah Ta'ala. Ketetapan yang paling hebat dan suatu dugaan yang paling besar dengan tinggal bersendirian diri di alam barzah ini. Sehingga sampai di suatu masa kelak berkumpul di padang mahsyar. Dan nyatalah juga ya Zaidun binti Adadiyah, bahwasanya kematian itu adalah benar. Seorang malaikat Munkar Nakir itu benar. Bangun daripada kubur benar. Dihidupkan semula benar. Jadi pun di padang mahsyar pun benar. Dihitung segala amalan pun benar. Minum di kalam Nabi itu pun benar. Ada syurga dan ada neraka. Itu pun yang benar. Bahawasanya hari kiamat tetap akan terjadi. Tidak ada syak dan waham lagi. Di akhirnya, aku dan kami semua akan meninggalkan kamu di tanah perkuburan ini. Sementara kami masih lagi memiliki kehidupan di dunia ini. InsyaAllah akan kami jadikan sebagai ibrah. Jadikan sebagai pengajaran yang baik untuk kami menyusul ke kehidupan alam barzah seperti kamu juga kelak. Suatu ketetapan yang tak dapat dihindari oleh kamu, oleh aku dan kami semua. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Bi fadlika subhana rabbika. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi alamin. Al-Fatihah. Sesungguhnya kami bagi pihak jenazah ini
sangat-sangatlah merayu memohon belas kasihanmu, merayu dengan hati haiba, hati yang ikhlas penuh kesedihan, dengan perasaan terharu penuh pengharapan, dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan jenazah ini tidak diterima dengan penyiksaan, tidak juga disambut dengan azab. Sesungguhnya jenazah ini adalah hamba-Mu yang fakir dan dhaif, menerima qada dan qadar-Mu ya Allah. Jenazah ini juga terpaksa berpisah dengan kaum keluarga dengan hati yang hibah dan berduka cita. Jenazah ini telah meninggalkan alam dunia yang luas dan terang benderang untuk kemudian akan dimasukkan ke dalam liang lahat, menjadi penghuni dalam barzah sampai sebagai dagang seorang diri. Ya Rahim, Ya Wadud, kami merayu pihak jenazah, bagi pak jenazah ini terus ikhlas kehadrat-Mu ya Allah, agar tidak dihukum jenazah ini. Sekiranya terhukum juga atas kapasiti kesalahannya dan dosa-dosanya sendiri, tetap kami mohonkan pengampunan bagi jenazah ini. Lagi pula pengampunan Engkau sangat luas. Ya Hanan, Ya Manan, sudilah kiranya Engkau menerima segala amalan kebajikan jenazah ini. Ampuni segala dosa dan kesalahannya. Jauhilah daripada azab dan siksa Engkau yang mahal, yang amat dahsyat, ngeri, tak terperi. Tidak ada siapa pun mampu melepaskannya. Tidak ada tempat pengharapan dan tidak ada tempat perlindungan, melainkan hanya kepada-Mu ya Allah. Sudilah kiranya Engkau menerima amalan jenazah ini yang sedang berhadapan dengan ujian hebat. Akhirnya kiranya rahmat atas rohnya, dan jadikanlah jenazah ini tetap dalam gulungan orang yang mendapat keridhaan-Mu ya Allah. Amin ya Allah, amin. Rabbana taqabbal minna wa du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Da'awahum fiha subhanaka Allahumma tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Qablallahu minkum.